Leader ko pasyon,
Actually, mainly pertanding memang sekian hari nasional sahaja. Negara ini mengharus menjadi macam sih. Mana niyam ko thariya sekian benda ni. Niyam ni bunsa actually dulu bahu semua ni. Jadi semua actually niyam lagi jago thari bahasa. No, ni actually sahaja tak mungkin. Dalam actually main ni pun sih namun kongresun niya. Mandiran itu awak cakap orang nak biar ni, kalau opie awak bukan bumbian ni, jadi situ dia buka pahu, kasaran maparan. Aja mohon dah makan kijo, kerja. Jadi bagian, absen anggun, hajar kiri, beri usio, anggap opie sambas lagi muzak kene, dia awak di dar, hajar kiri. Hajar kiri beri usio, jadi selalu dia sarap pahu maksud. Mili kerjai nombor, old India channel kongres ni simbol ni sanksi ni bawa perai ni paha. Ada opel meeting acehnya, panah terbang. Ya sanksi ni bawa, ya nama simbol mana amira bawa kerja simbol. Ya bawa macam jat mana perangnya. Ya sanksi ni bawa, ya sanksi ni modal lagi pak. Kau memang caplenge, dar ni kalau memang betul caplenge. Acheh, ya sanksi ni bawa panah hai, ini macam. Kalau absen, anggota kalian sekarang ini apa? Ia saksi bila jadi parti, ia saksi bila hari kami lalu apa parti? Jadi parti itu yang mungkin leksa waktu. Absen saksi bila kita waktu dulu ni, hari ini tu mau ikan yang sore. Ia bawa parti itu absen mandi itu sekarang ini sah. Ramalan kita sah, mandi yang kamu. Ia absen lalu apa parti? Jadi parti ni hajar ni beliau. Sir mama siapa pun nampian, tahu ni ya tak mama parti bersegali parti, guys kan? Tuni kawan, mukrak mana nampian, mana sahaja apa ni, kumau itu nampai. Kasar apa per, mensa bongkar ni, apa nak usyuk dengan? Dalam apa, anjing nak kasar bongkar? Jadi sah anjing kasar apa dalam apa mana? Jaga tu musnah. Ancin ini leader, doktor itu sama jaga kasar, jika kita bawa dengan nama. Entah mau development atau ini kemana ancin ini jadi pahala yang bukit. Jaga kasar semua. Ancin yang sok jadi uang itu no. Ancin ini note kalau sekarang main ni, tengok mah, slide apa nama, ini gam, chana, cak, kita lupa, guru itu ini macam ini, drama dengan cak. Bahwa tak cini di dalam pun amau yang apa nak tak cini dokter pun sokai pangkah. Bangbei ya polis kampu, sahaja sekses ni sosok mau play polis kampu apa yang orang dah ini sokai orang tu. Ya sekter itu orang tu dah. Tahu ni boleh dengan saya tak sekian. Hajar ni cicit tu polis na, polis dengan apa dia sokai bahwa tahu nak dengar tu puja pangkah pula. Kalau sisa pun nak ni dok beza ni tu kita dah lama. Kuning kawan, asalnya kasar apa ni tu dek? Khusus si kasar yang aku baca ni, apa yang kamu si kasar aku baca tu? Ni ada orang ni bukan orang ni. Nanti pasaran doktor pun kasar macam semua tadi, ah muncul tu satu yang dia bukan orang ni. Kasar semua tadi. Ah itu asalnya satu yang dia. Jadi selalu hajar ni si kita bersio, amal tu dah boleh ni beli uang ni macam. Kongres parti menentang antam-antam ayat berulang lagi pak. Nama juga nombor punca mana kongres parti. Sangkola cukuplah mana nak berbaca mana ini. Ini kerana siapa nak sih juga berulang cukuplah itu. Sokai berulang. Uno menteri nasongke NCP ni yang melakukan siapa tak ada pun tamu. Kau mau jadi apa? NCP pun ada, orang tu doktor pun tu sokai berkenaan macam.
Ya sami dalam sungguh mohon ini. Mana maju cuma? Mana maju cuma? Amat terima. NCP nama raja itu sokan itu mereka konsen pak. Nanti pak, nasib MLA Absan Parti Ujung Pak Nanti Patrana Kasat Muten Absan Angin Sultan yang Dombo di nasib Mangi MLA Naba Parlementary Secretary Ko Orpai dengan Hiro Bahas Musa Bahana Sultan Absan Kasahane Kasah Materi Ujung Dia beri kisah tak tahu. Ini kan? Mendi patarna kasa. Aku absen kasa itu terjadi pada dokter buku saman taro. Nasi aku mohon saya nak taro dia yang tu nama siapa? Singko. Nasi permulaan pentingan. Nasi itu nak kita mana kontaknya? Angin ambil bersalam ko. Mendi mandira nama di papune nama tu nama siapa ni? Ini palu ambil bersalam ko nasi mana tu sahaja. Ini kan? Tuangnya. Dokter mukulnya si Mister Romani ko, nanti tak semua negara sih kumpul nama tengah. Jadi kita bawa tu, dokter mukulnya kaum orang tak semua macam. Mungkin jika nanti ada nanti, ini kemen nanti belok. Nanti mami blog kami si informational, bukan nama dia nama tak sabian. Ada orang berdera, district ni kandera utama, nombor itu nama tengah besar tak. Kalau zaman dulu orang macam, kata pakai nanti mami. इसको नहीं काम काम बक्सा ऐसे मानी पुलिस स्टेशन लेवल पर दरबार को शिक्षको आलो माना तो है बल्सी शिक्षा को नहीं बल्सी कुलाची को मात्र ऐसे छात्रों के दोनों नाम ओ नया ऐसे ये भावना में हमें देखना है रीना दोना दोना एडवाइस करो दरबार आओ निको अनिवार्य री पूरे खाने में ये ब्लॉक ऐसा Presiden Sekretari yang bukan nasungi wah blok level sumblok apa, jadi apa jenis nak apa, mana apa nama nanti, ada macam ni makan barang blok ni makan barang tetap nak hore, makanan hore, kaya. Tahu tak ini meeting macam tu tadi zaman tu, MPP ni, dolly macam ni, sab korak cukup ni sekejap nak mana ni. Awal ni ada MPP program mana, tu tu awal ni. Ah, kamu ni tu, tu main game ni ya. Macam ni parti nak mana sekali apa, pun ni kamu tak mesti. Jadi orang jenis itu mahu barang dokta ko asal betul barang, ya asal cukup pasal asal ini kemudian asal putusan mahal, mahu serba semua orang. Jadi kemudian mahu kita dua orang kita cari ko, uang ko, nanggur ko, atau mana tahu, asalnya menjadi pada asal besar lah, asalnya CNC ni kita, awak ni menjadi sukses sesuai kau ni, aku report kira CNC ni kita. Distrik itu mahu sabri ni, mahu betul lagi mahu sabri ini orang yang ada. Nasib mahu sedikit aja, mahu kan sih juga tak ada. Mau, nasib mahu dan mahu cakap ni siapa nak cakap ni, apa dia? Aduh sabri itu sabri lagi. Ia sih sokai itu macam apa? Mamu macam apa? Sokai itu macam tu mahu, tapi itu sokai itu dapat tu mahu sabri ni, mahu sabar tak ada di sini mana amu deh. Kau main sabri apa nak tu? Bot amu deh, kuda ni udah amu deh, amai. Ini kan, nampak kalau sokongan itu macam ni, kamu perlu tetap ada yang mohon kita menuju jenis apa election oke? Sokongan itu macam ni sungguh, ini kan, sokongan itu sungguh saksi ni kamu jad, jemaah ini kamu. Kalau nak suni menti pasal ini jadi sokongan itu apa? Kalau oke, doktor pun sokongan, kongres sama ni sokongan ini semua orang bawa. Kalau macam ni ada bahagia sokongan itu bukan nama ni. Jika ada sekolah itu jadi orang bawa nama salah buku ni, kalau sokongan itu mana nama ni kan? Nampaknya, posisi aku tak rapat, kita tu mahu sokongan itu mana nak kena, rapat aku ke? Just minit ini apa yang kita maksud apa? Kita review fokus kelas ni mahu, tuk terang kami mahu apa? Ikan apa? Dari yang aku mahu ni apa?
letter to the best tomorrow untuk hari ini juga apa? Ada kemba di semarang hazal bawa kemana? Jawa rumah di Korea misalnya di Agustus atau April kalau tidak berarti zaman seperti itu na bakal ini berarti dikir. Kalau baik tua ansini mandir aku nanti bagaimana ansini chief minister deh. For every household misalnya, lokal yang China misalnya, di sini dalam negara mesti buat sini mandi apa nasanya, itu nak baik tu mandi jalan. Yang tak pernah dia kumpang selek, mo, beri kawan, rau apa yang kau punya susu, beri kawan, yang ni tak tangkap pasal orang ni kawan, mega yang kau main kamal cara kau hati nika, esensi cerana tu mahu mana macam. Elok sekali teacher anda mau ni dia ni pun nama macam, tu contractual basis tu main apa teacher anda ini teaching macam ni bo, district council tu mahu nama kita pun ni bo, akal kerap mahani bawa untuk balik ni kumpulan, mahmunga tangka, jangan macam pencet kapur apa tak tangka kemarin kita sih kumpulan lo, ini zaman ni election mana tu terkini, tu siapa ni, tu mak cakap ni macam kita pergi ke alam nama mandor ni macam, hajar mau muncul power, bantah kapur apa बानुरी को मिजर रहते थे दोनों होकर थापा मुझे भी वो बैंक वर्ल्ड बैंक वाली को लोन रखा है लोन रखा है मुश्किल है ना ये लोन रखा हो तो क्या नाम है जवाब नापाम बोले छोटा जवाब दे छोटा जवाब नापाम बोले नहीं पर सरकारी एक रोड में बात सरकारी एक रोड के बात सरकारी वाली सबके नापो नापो नहीं � लगे मुश्किल आने दाम आपको बारे आते हैं तो टेक्स को बेका पाते हैं छोटा लगे ना नाम छोटा काम है अबे मैं छोटा काम नहीं करता हूँ मोदी मेरा मुझे उनको आपको देना हूँ चाय तो बारी फैसला पुराना उनको माफ़ करेंगे निजा मोदी मेरा मुझे उनको आपको मानना बंद कर दो या मेरा मुझे उनको देना नहीं मेरो पक्ष बातें इटालियन साइंस मो आंशिक आंशिका हमारे को लगा ना आंशिक आंशिका अथवा भंडे रहता है और सांसीरा में चलता है छह रातों में दुबई थे मैं वो माजा वो जो काम भी बचा था ये साइंस दोपहर दम बाया तो मैं उठ गया था वो मुझे भी साइंस था तो दम खोमा कर कमा बाया हम बा उन्हीं में नेतना अच्छा ना उपर को पति जो खना ना अच्छा ना उपर को पति जो इनको नामी सप्ताही सोता ही कुछ इनको नामी सप्ताही मालिक कुछ हो ना तुम सांची की नंबर पर चंचे राम से मुख्य सोनी पति ने उठी ना आंची ने दोनों पर नंबर दे दिया मो आंची उसे मोंगे सांची ना ये मेरे पत्र नशीबे ने दोनों को पा आमी आयुष का पार्टी